Buka Google, klik ikon pada hujung atas sebelah kanan. Klik Manage your Google account. Kemudian klik ikon gambar ini. Klik Change. Klik Upload. Klik Choose Photo to Upload. Pilih gambar dan double klik. Di sini kita boleh adjust kedudukan gambar. Kemudian klik Save as Profile Picture. Klik Got It. Dah siap.